sejak dari awal perubahan. Kajian ini sentiasa komited dalam mendukung amanat Tentera Darat Malaysia untuk memberi khidmat bakti dalam membantu kerajaan dan rakyat. Pelbagai kejayaan oleh generasi terdahulu menjadi panduan dan inspirasi untuk generasi seterusnya. Walaupun kini kita berada di dalam norma baru, Regimen Askar Tentera Diraja sentiasa bersedia dalam memberikan kerjasama dalam pembangunan dan keselamatan negara selaras dengan misi dan visi Regimen Askar Tentera Diraja. Sumbangan di dalam empat bidang utama, yaitu kejuruteraan medan, perkhidmatan kejuruteraan profesional, kejuruteraan pakar segala perhubungan, dan geospesial pertahanan terus diberikan seiring dengan perubahan dan perkembangan semasa. Regimen Askar Jurutera Diraja turut dipertanggungjawabkan bersama-sama agensi awam yang lain untuk menjayakan langkah-langkah pencegahan yang telah ditentukan oleh kerajaan. Penglibatan di dalam op penawar sebelum ini telah memperlihatkan Regimen Askar Jurutera Diraja turut sama membantu di dalam menangani penularan pandemik ini. Melalui bantuan-bantuan kejuruteraan, Regimen Askar Jurutera Diraja dengan kerjasama agensi awam yang lain telah bersama menyumbang bakti memperkemas pusat-pusat kuarantin dan bantuan-bantuan kejuruteraan yang lain. Bantuan sekatan jalan raya dan proses minyak cemar di kawasan tumbuhan turut dilaksanakan. Di dalam op murni pula, bantuan-bantuan kejuruteraan telah diberikan kepada penduduk yang menghadapi kesan bencana alam. Regimen Askar Jurutera Diraja dengan kerjasama Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA dan Jabatan Kerja Raya telah berjaya memberi bantuan memasang jambatan sementara jenis compact belly di tiga lokasi, iaitu Kampung Lecah, Rauk Pahang, Kampung Liming, Maran Pahang dan Kampung Belum Baru, Lenggong Perak. Pembinaan jabatan ini telah memberi manfaat kepada penduduk setempat dan meningkatkan hubungan dan kerjasama di antara tentera, agensi awam dan rakyat. Penglibatan Regimen Askar Jurutera Diraja di dalam program pembangunan negara merupakan kesinambungan dalam merapatkan hubungan antara pihak awam dan tentera. Kerjasama ini diteruskan melalui projek Jiwa Murni setiap tahun yang memberi impak positif di dalam keselamatan dan kesejahteraan negara. Melalui bahagian perkhidmatan kejuruteraan pertahanan, turut bersama-sama di dalam memastikan kesejahteraan warga Angkatan Tentera Malaysia. Di dalam meningkatkan kualiti dan kuantiti rumah keluarga Angkatan Tentera, BPKB telah dipertanggungjawabkan untuk melaksanakan projek-projek pembangunan baru rumah keluarga dan juga menaik taraf rumah keluarga ke arah yang lebih selesa. Pembinaan baru di Kem Oran, Kem Segamat dan Kem Berak bakal menyediakan penginapan kepada hampir 600 warga tentera, warga keluarga tentera. Projek-projek rumah suai sedia ada di Kem Pelisen dan Kem Rescom pula bakal menyediakan fasilitas yang sempurna seterusnya memberi keselesaan kepada anggota dan keluarga. Warga Regimen Askar Jurutera Diraja yang terlibat di dalam menguruskan projek-projek ini perlulah peka dengan kualiti dan keperluan semasa agar kepercayaan yang diberikan oleh pucuk pimpinan tertinggi dari Angkatan Jenderal Amnya dan Tentera Darat khususnya kekal dipelihara.